Assalamualaikum dan salam sejahtera anda bersama saya Izwan Azir Saleh dalam satu lagi episod soal jawab. Bagai tiada kesudahan, saban hari masyarakat disajikan dengan tragedi dan keganasan sebagai tajuk utama di dada-dada akhbar dan siaran berita di kaca TV. Kumpulan militan Daesh tampil sebagai dalang yang bertanggungjawab terhadap kebanyakan kejadian itu. Di kalangan masyarakat dan golongan akademik pelbagai teori timbul antaranya meletakkan punca penubuhan Daesh sebagai kesan langsung daripada campur tangan kuasa-kuasa besar barat sejauh mana kebenarannya Minggu ini soal jawab membincangkan interaksi kuasa-kuasa besar barat dengan negara-negara dunia dan polisi luar rasmi mereka terutama terhadap negara-negara Islam di Asia Barat serta realiti di lapangan. Juga kesan campur tangan barat atas nama demokrasi, hak asasi dan ketelusan di merata dunia. Bersama saya di studio malam ini ialah Dr. Aminul Rashid Yatiban, Pengarah Institut Kecemerlangan Pengajian Baitul Maktis, Kolej Undang-Undang Kerajaan dan Pengajian Antarabangsa Universiti Utara Malaysia dan Saudara Azmi Hasan Geostrategist. Kepada kedua-dua tetamu saya malam ini, terima kasih kerana bersama dengan Soal Jawab. Senang sekali anda dapat meluangkan masa bersama saya. Kasih. Uh, baik, kalau boleh saya mulakan dengan Dr. Aminul Rashid dahulu. Uh, kalau kita melihat kepada rantau Asia Barat yang sinonim dengan rantau ini adalah pergolakan yang sudah cukup lama kita dengar bermula dari 1948 ketika kewujudan negara Israel perang Enam hari atau anak An sah dipanggil oleh uh, masyarakat Arab ianya belum lagi berkesudahan dan sehingga hari ini nampaknya di setengah kawasan Asia Barat itu situasinya semakin memburuk mungkin uh, doktor mempunyai bacaan atau telahan kepada mengapa nasib Asia Barat itu begini sampai hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Izwan. Rakan panel saya Dr. Azmi. Seterusnya hadirin sidang penonton yang dikasih sekalian. Melihat kepada Asia Barat mm -hmm. sebagai sebuah wilayah, sebagai sebuah kawasan yang sememangnya mempunyai signifikan yang uh, begitu tinggi. Hmm. Uh, dalam konteks ini ia melibatkan signifikan dari segi uh, kepentingan dari segi agama, hmm. uh, dari segi uh, politik dan dari segi ekonomi, maka uh, tidak pelik uh, kalau dikatakan kawasan ini, wilayah ini, rantau ini hmm. uh, sentiasa menyaksikan di sana pertembungan, uh, di sana juga berlaku pergolakan, di sana juga berlaku Uh, krisis hmm. yang uh, dialami, yang melibatkan pelbagai kuasa. Dan ini uh, sememangnya uh, telah berlaku sejak uh, zaman berzaman. Hmm. Uh, Hatta kalau kita membincangkan tentang pertembungan di antara uh, Rom dan Parsi contohnya, hmm. ia adalah uh, di rantau ini antara tempat-tempat uh, yang utamanya. Maka dengan itu uh, tidak pelik uh, kalau uh, sampai ke hari ini ...pelbagai isu yang berkaitan krisis yang dialami dan seumpamanya uh, menyaksikan seakan-akan hmm. uh, tiada kesudahan. Hmm? Maka dalam hal ini saya tertarik dengan uh, pandangan yang dikemukakan oleh uh, Profesor Al-Awaisi di dalam membincangkan uh, berkenaan uh, ayat surah Al-Isra hmm. uh, ayat yang pertama uh, dalam mengupas Kaitannya tentang kepentingan rantau ini uh -huh. uh, melihat kepada rantau ini dengan circle theory ataupun teori lingkungan ia adalah suatu kawasan yang mempunyai uh, signifikan yang begitu mendalam uh -huh. sehingga dalam konteks politik ia dilihat sebagai uh, cradle of powers uh -huh. uh, paksi kepada Kuasa. kekuasaan uh -huh. maka dengan teori yang berkenaan bagi mereka yang menguasai rantau ini maka dia mempunyai dominasi kepada kawasan-kawasan yang lain di dunia. Hmm. Dan dalam masa yang sama, uh, di sana uh, tidak dinafikan kepentingan dari segi agama hmm. di mana uh, terutamanya agama-agama yang utama hmm. mempunyai hubung kait secara langsung dengan wilayah ini. Hmm. Maka di sana terdapatnya Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa bagi Muslim, hmm. di sana juga menjadi uh, tempat bagi orang-orang Yahudi Uh, dan di sana juga menjadi tumpuan kepada penganut-penganut Kristian -penganut hmm. yang sekaligus masing-masing mempunyai kepentingan-kepentingan yang tertentu yang terkadang menjadi justifikasi masing-masing hmm. bagi mendakwa hak mereka untuk berada di situ dan bila mana perbezaan-perbezaan hmm. uh, yang wujud ini uh, tidak diuruskan dengan kebijaksanaan, keadilan dan visi yang jelas hmm. maka tidak pelik bila berlaku pertembungan, bila berlaku pertelingkahan, bila berlaku pertembungan yang terkadang membawa implikasi memberikan kesan terhadap warga di Rantau yang berkenaan juga. Baik. Uh, kalau uh, Saudara Azmi pula, apakah ketidakstabilan di Rantau Asia Barat itu hanya disebabkan oleh pertembungan agama atau apakah uh, pertembungan dan pertelingkahan yang berlaku ini memberikan ruang kepada kuasa-kuasa besar mungkin mengambil sedikit manfaat daripada kelebihan yang ada di rantau itu. Ya, bukan saja tu kata Izwan tadi sedikit hmm. uh, manfaat tapi mereka mengambil peluang kelemahan yang ada di rantau tersebut. Uh, bukan saja dari segi agama tapi dari segi politik, ideologinya hmm. dipergunakan. Contoh paling nyata adalah pertembungan antara Syiah dan Sunni itu sendiri dipergunakan oleh kuasa-kuasa besar untuk campur tangan. Dan seperti kata Izzuan sebentar tadi bahawa yang paling aibnya adalah kemudaratan pergolakan yang berlaku di kawasan tersebut. Sebenarnya bukan disebabkan oleh mereka hmm. memang betul mereka uh, penduduk di sana adalah lemah, tapi dipergunakan kelemahan itu untuk dicampuri tangan oleh kuasa-kuasa asing. Hmm. Uh, bukan saja kita pergi kepada tahun 1940-an uh, di mana pertemuan rakyat Palestin itu sendiri hmm. dengan Israel, hmm. tetapi hari ini juga hmm. uh, yang paling terkini adalah di Turki umpamanya hmm. itu adalah contoh yang nyata di mana campur tangan digunakan secara halus. Uh, yang kita lihat di Asia Barat itu campur tangan secara ketenteraan hmm. itu nampak jelasnya tapi yang kita tak nampak mungkin ramai yang tak sedar dan prihatin adalah campur tangan politik hmm. sistem geopolitiknya campur tangan ekonomi bagi saya itu lebih bahaya lagi daripada campur tangan ketenteraan uh, dan apa yang berlaku di Turki itu walaupun hakikatnya adalah ketenteraan strateginya tetapi permulaannya adalah secara halus bukan dari segi ketenteraan sebenarnya tapi dari segi permainan politik jadi itu bahayanya campur tangan kuasa besar bukan saja di Asia Barat sebab dia akan melarat ke kawasan yang dekat dengan kita di sini. Saudara Azmi, kalau dikatakan tentang campur tangan ini, pencerobohan ke atas Palestin sudah sudah berlangsung 68 tahun sejak 1948. Apakah masyarakat Arab belum terbuka minda mereka bahawa campur tangan ini sedang berlaku dan mereka dilihat, diletakkan di atas papan catur sedang diatur urus oleh oleh kuasa besar? Apakah mereka tidak boleh melihat setelah hampir 70 tahun? Mereka melihat dan akur tentang perkara campur tangan ini. Tetapi oleh kerana ada dikatakan dan kepimpinan di Asia Barat itu dikatakan ada agenda politik dia sendiri maka mereka dipergunakan sebenarnya. Hmm. Jadi kita tak boleh menyalahkan kuasa barat saja tetapi kepimpinan tempatan itu juga bersalah dan sebelum saya lupa Izwan ada menyebut tadi tentang Daesh itu yang disebabkan oleh campur tangan hmm. uh, tapi itu memang tak terbukti Izwan bahawa terbuktinya terbitnya kumpulan Daesh itu ada kerana campur tangan Amerika Syarikat hmm. dan sekutunya di Iraq. Itu telah terbukti. Hmm. Jadi itu dikatakan paling nyata sekali kesannya dan kesan kewujudan Daesh itu bukan saja berlaku di Syria, di Iraq ataupun di negara Eropah ataupun Amerika Syarikat, kita juga yang terkena. Hmm. Jadi kita tak boleh melihat ini dari segi hampa gas atau vakum hmm. kerana ianya akan membabitkan kita juga. Sebab itu, kalau Izam mengatakan adakah kepimpinan negara Asia Barat itu masih tak sedar hmm. memang itu berlaku, kita juga kena faham di sini. Apa yang berlaku sekarang di sini. Hmm. Bila saya sebut di sini, di Malaysia. Mungkin ada penonton tanya kenapa kita berbincang Asia Barat, tiba-tiba saya sebut Malaysia. Ada hubung kaitnya. Ada hubung kaitnya. Hmm. Kita kena, kena lihat secara holistik apa yang berlaku sekarang. Okey. Uh, Dr. Aminul Rashid, kita kembali kepada... Permulaan campur tangan uh, kuasa barat di rantau Asia Barat itu sebelum nanti. Saya akan bawa kepada bagaimana hubung kaitnya seperti uh, Saudara Azmi katakan tadi kepada negara kita. Mungkin uh, Doktor boleh membuat uh, satu analisis yang lebih mendalam tentang permulaan kepada sejarah hitam yang ataupun awan mendung yang sentiasa menutupi wilayah panas di Asia Barat ini uh, bila ia bermula dan dan bagaimana pada uh, bacaan Doktor dalam hal ini saya melihat sebenarnya usaha-usaha untuk mencampuri urusan dalaman negara-negara ataupun wilayah Asia Barat ini telah berlaku hmm. dalam dalam bentuk yang agak tersusun sebenarnya seawal sebelum daripada kejatuhan kerajaan Uthmaniyah hmm. maka merekalah yang banyak Uh, memainkan peranan dalam usaha-usaha untuk memisahkan dengan sebab wilayah-wilayah uh, ini hmm. semuanya adalah bernaung di bawah kerajaan Uthmaniyah hmm. uh, sebelum tahun 1900 hmm. eh, sehinggalah pada tahun 1924 yang membawa kepada kejatuhan kerajaan Uthmaniyah dan sebelum daripada itu kalau kita tengok apa yang berlaku dan diusahakan oleh mereka hmm. adalah uh, di dalam bentuk perjanjian uh, Sykes-Picot hmm. uh, yang melibatkan British dan juga Perancis pada waktu itu yang mengagih-agihkan membahagikan a huh? uh wilayah kawasan wilayah, wilayah yang berkenaan kepada bahagian masing-masing hmm. sehingga membawa di sana mereka juga memainkan sentimen apa yang ditanamkan di kalangan masyarakat dan juga pemimpin-pemimpin di wilayah yang berkenaan untuk membebaskan diri hmm. daripada mereka cuba untuk mendakwa sebagai cengkaman Turki ataupun Osmaniah ke atas mereka maka ia membawa kepada beberapa rentetan Tindakan-tindakan uh, termasuklah perjanjian Balfour begitu juga dengan British Mandate hmm. yang uh, peringkat membawa kepada penubuhan uh, entiti haram Israel hmm. uh, pada tahun 1948 hmm. uh, dan uh, ini uh, secara rasminya uh, berlakulah campur tangan secara rasmi oleh Amerika Syarikat yang uh, pada waktu itu Amerika Syarikat adalah antara yang awal memberikan pengiktirafan kepada Israel. Pada waktu itu, uh, presiden Amerika Amerika Syarikat adalah Truman, hmm. uh, Harry Truman yang um, mengiktiraf Israel hmm. dan ia adalah bukan pengiktirafan yang saja-saja. Uh, dalam uh, beberapa uh, tempoh uh, sebelum ini, uh, Alison Weir Mendedahkan bagaimana hmm. tindakan pengiktirafan yang diambil oleh Harry Truman Sebenarnya adalah daripada kerja-kerja yang dilakukan oleh Zionist hmm. Ataupun pelobi Yahudi yang sebenarnya telah mula melakukan tindakan-tindakan yang berkenaan hmm. Dan Alison Beer menyatakan bahawa Truman memperoleh sekurang-kurangnya 2 juta US dollar pada ketika waktu itu, itu mm. eh, yang bukan jumlah yang besar mm. pada waktu itu eh, sebagai eh, timbal balas daripada pengiktirafan eh, terhadap entiti haram Israel ini yang sekaligus pada waktu itulah eh, berlakunya penghalauan besar-besaran eh, penduduk-penduduk Palestin dan sebagainya yang eh, turut eh, pelobi Yahudi ini eh, terlibat secara langsung mm. dengan pemilihan eh, presiden Amerika Syarikat ...sehinggalah ke hari ini. Baik. Maka itu campur tangan secara rasmi yang uh, boleh saya uh, lihat uh, berlaku... ...terhadap wilayah ini daripada kuasa-kuasa barat... ...terutamanya Amerika Syarikat. Baik. Saudara Azmi, um, kalau dari segi geopolitiknya pula... Uh, ...kalau anda katakan tadi bahawa kesedaran itu telah ada... ...ada juga mungkin segelintir masyarakat Arab yang merasakan... ...bahawa kehadiran kuasa besar di rantau mereka itu diperlukan kerana sebagai contohnya Kuwait mungkin merasa terlindung daripada ancaman Iraq suatu ketika dahulu kemodenan-kemodenan yang ada di Emiriah Arab Bersatu mungkin disumbang atas keterbukaan hubungan mereka dengan negara-negara barat dan sebagainya. Jadi bagaimana agaknya pandangan-pandangan ini sebenarnya memberi kesan kepada fahaman dan pegangan penduduk di Asia Barat terhadap kuasa kuasa asing ini. Uh, ya, yeah, benar bahawa kehadiran Amerika Syarikat sebagai kuasa tentera besar di Asia Barat itu diperlukan. Uh, kerana negara Arab secara sendirinya tidak boleh mempertahankan diri. Tapi yang penting Izwan adalah Dr. Amir Rashid bagaimana kepimpinan Asia Barat itu menggunakan kehadiran Amerika Syarikat untuk kepentingan negara mereka hmm. untuk menjaga kedaulatan dan maruah mereka. Hmm. Itu yang pentingnya. Mereka menggunakan bukan Amerika Syarikat menggunakan mereka. Hmm. Saya bagi contoh di laut Cina Selatan. Kita jauh sekarang pergi ke laut Cina Selatan. Hadirnya China, hadirnya Amerika Syarikat, Malaysia berada di tengah-tengah. Malaysia ramai rakyat tak faham sebenarnya mempergunakan Amerika Syarikat dan China untuk mempertahankan kedaulatan negara kita. Itu yang pentingnya. Jadi kalau kita bawa ke Asia Barat, memang betul kehadirannya memberi manfaat kepada setengah negara jika ia dipergunakan dengan cara betul. Tapi masalahnya, kepergunaan itu digunakan untuk agenda individu agenda kumpulan masing-masing hmm. bukan agenda negara itu silapnya yang berlaku di Asia Barat hmm. itu yang dikatakan mengaibkan kerana negara Asia Barat itu yang kebanyakannya adalah negara Islam hmm. yang dikatakan kalau sebut Islam masyarakat terbangsa akan fikir negara Arab mereka takkan fikir kepada Malaysia uh, tapi contohnya tidak baik hmm. itu yang dikatakan begitu mengaibkan sekali apa yang berlaku di sana jadi anda katakan bahawa kalau senario guna mengguna ini dimanfaatkan dengan baik, ia boleh membawa keuntungan. Memang boleh membawa keuntungan. Uh, kerana jika pandainya dikatakan negara-negara Arab tu mempunyai kuasa ekonomi yang besar dengan minyaknya mereka menggunakan dengan cara betul ianya boleh memberi manfaat kepada mereka contoh terbaik adalah Palestin 67 plan masih belum selesai kerana masing-masing menggunakan isu ini untuk kepentingan diri masing-masing jadi itu silapnya strateginya jika pemimpin itu hanya mementingkan kumpulan tertentu, maka negara di Asia Barat tertentu itu juga akan dikatakan runtuh dan berlaku pergolakan. Itu yang dikatakan berlaku sekarang. Memang tak dapat dinafikan campur tangan itu berlaku tapi bagaimana kita gunakan campur tangan itu untuk kepentingan negara kita. Dan ini saya lihat tidak berlaku di Asia Barat. Baik. Cuma paling dekat saya lihat adalah di Turki baru-baru ini. Saya itu nak penting. pindahkan ke uh, Dr. Minur Rashid. Uh, apakah anda lihat uh, masyarakat di Arab ini dipergunakan ataupun ada senario guna-mengguna yang menguntungkan mereka? Dalam uh, senario yang berlaku, uh, kita lihat uh, di Asia Barat memang uh, akibat kesan langsung daripada kerja buat yang dilakukan oleh uh, Zainis, uh -huh. oleh musuh-musuh Islam, uh, sehingga menumbuhkan di sana uh, semangat uh, nasionalisme yang begitu uh, tinggi. Uh, Uh, sebenarnya nasionalisme sekiranya diuruskan dan dipandu dengan baik, ia adalah suatu perkara yang baik. Namun begitu, uh, bila mana masing-masing cuba untuk menjadi kuasa dominan, uh -huh. uh, maka ia telah bawa natijah yang sebaliknya. Masing-masing mahu bersaing. Uh, Irak memperjuangkan Iraknya, uh, Syria memperjuangkan Syrianya, uh, uh -huh. uh, Mesir memperjuangkan Mesirnya, uh, sehingga uh, di sana. Mereka tidak mampu untuk bersatu, mengumpul kekuatan. Sedangkan mereka adalah masyarakat Arab yang sama. Hmm. Dan ini ternyata, bila mana di sana pernah berlaku satu ketika pada tahun 1967. Kalau saya tidak silap, mencatatkan bagaimana berlaku Masjid Al-Aqsa dibakar oleh pelampau-pelampau Yahudi. Hmm dan pada waktu itu Perdana Menteri Israel Goldam yang mencatatkan dalam catatannya berkenaan uh, nightmare hmm. ya, maknanya mimpi ngeri hmm. ya bagi bagi Goldam pada waktu itu uh, bahawa ia akan membawa kepada reaksi daripada seluruh masyarakat Arab yang majoritinya adalah muslim hmm. untuk bersatu bagi mempertahankan hmm. eh, Masjidil Aqsa hmm. namun begitu Keesokan harinya, Goldamir mencatatkan bagaimana ia adalah hari yang paling membahagiakan pada dia hmm. bila mana masyarakat Arab sekadar OIC hmm. tidak melakukan satu tindakan yang bersama hmm. sehingga mereka mengabaikan kekuatan yang mereka miliki. Sebab masyarakat Arab bukanlah masyarakat yang uh, sangat lemah. Uh, ada sebahagian uh, besar daripada mereka mempunyai intelijen yang bagus hmm. ada sebahagian daripada mereka mempunyai kepakaran begitu-begini dan seumpamanya namun begitu, dengan sebab persaingan yang tidak sihat ini uh, kehadiran kuasa-kuasa uh, barat ini uh, lebih uh, membawa kepada uh, usaha untuk mengukuhkan uh, dinasti kepimpinan individu-individu hmm. tertentu uh, berbanding dengan untuk memastikan ia dimanfaatkan contoh dari sudut memberikan protection hmm. eh, perlindungan kepada uh, wilayah ataupun negara yang berkenaan uh, tetapi dia lebih uh, menjadi uh, to certain extent uh, ke peringkat yang tertentu di mana mereka menjadi bidak-bidak uh, catur hmm. yang cuba dimanfaatkan untuk kepentingan kuasa-kuasa besar ini di mana antara lain seumpama Amerika Syarikat memang jelas kepentingan mereka di situ adalah mempertahankan Israel dan dalam masa yang sama menguasai dan mendominasi ekonomi di kawasan yang berkenaan dengan sebab rantau ini juga sangat strategik merupakan pengeluar minyak dan gas yang utama di dunia. Baik. Okey, kita akan terus berbincang mengenai pengaruh kuasa barat dengan penghususan di rantau Asia Barat tetapi nanti akan melihat juga impak-impak yang mungkin diterima di rantau ini sekiranya kita tidak berhati-hati. Jangan ke mana-mana. Soal jawab berehat seketika. Kembali selepas ini. Terima kasih anda masih lagi bersama saya dalam Soal Jawab dan kita meneliti tentang pergolakan di Asia Barat serta campur tangan asing sebagai topik kita pada malam ini. Uh, saya nak ke Saudara Azmi untuk melihat kembali um, senario yang berlaku di Asia Barat ini kalau seingat saya 2011 ada Arab Spring berlaku di Mesir. Kemudian ia cuba merebak ke Syria. Sayangnya tidak berlaku rejim Bashar al-Assad masih di sana. Tetapi kemusnahan yang wujud di Syria itu suatu yang tidak dapat kita gambarkan. Turki baru-baru ini juga cuba menjadi mangsa tetapi kekuatan politik di sana mem mematahkan percubaan itu. Kebanyakan daripada revolusi yang berlaku di Asia Barat ini dikatakan ada campur tangan gaib dari Washington. Ada yang cuba diwujudkan oleh negara Amerika Syarikat untuk mengubah senario asalnya tuduhannya mengatakan untuk menjatuhkan diktator yang yang memerintah sebuah negara. Tetapi ada percaturan lain sebenarnya yang cuba dilakukan oleh Amerika Syarikat. Akhirnya itu membawa ketidakstabilan kepada rantau berkenaan. Uh, mungkin Saudara Azmi nak mengulas mengenai campur tangan tersembunyi Amerika ini. Ya, campur tangan di Iraq itu dikatakan berlaku secara ketenteraan hmm. memang terang. Uh, tidak dapat dinafikan. Tapi bila cakap Arab Spring tadi, Izzuan saya tengok was-was. ada ke campur tangan tak ada campur tangan ini? Karena Arab Spring, uh, saya, saya nampak Izzuan hmm. dia was-was. Sebab ianya dilakukan oleh penduduk, penduduk tempatan, rakyat tempatan. tempatan. Hmm. Tapi sebenarnya telah dibuktikan Izzuan bahawa apa yang berlaku di... Mula-mula di Tunisia, uh -huh. kemudian Libya, uh, Libya uh -huh. dan sebelum itu Mesir uh -huh. adalah dikatakan perancangan. Uh, perancangan umpamanya daripada NGO-NGO yang dikatakan diberi bantuan untuk menyuburkan demokrasi di negara tersebut. Uh -huh. Umpamanya untuk menjatuhkan Hosni Mubarak dikatakan diktator uh -huh. ataupun Presiden Zainal Abidin di Tunisia. Uh -huh. Ini dilakukan bantuan daripada luar dan telah dibuktikan juga Izwan bahawa yang memberi bantuan kepada NGO tempatan di Tunisia, di Mesir dan juga di Libya itu datangnya daripada Amerika Syarikat hmm. yang dinamakan NED, International Endowment for Democracy. Hmm. Dan NED ini adalah jelmaan CIA tahun 70-an. Jika sebelum tahun 70-an semasa era sebelum era Ronald Reagan, CIA melakukan kerja untuk menukar rejim tapi selepas tu CIA kerja ini diambil alih oleh NED kononnya untuk menyuburkan demokrasi negara-negara tertentu hmm. itu yang berlaku apa yang berlaku Arab Spring itu hmm. kerana kononnya untuk menyuburkan demokrasi mereka perlu menukar rejim. Tapi mereka menggunakan rakyat tempatan. Hmm. Itu lebih bahaya lagi. Hmm. Apa yang berlaku di Arab Spring lebih bahaya berlaku daripada Iraq. Kerana Iraq terang-terang ketenteraan hmm. ataupun Afghanistan. Tapi Mesir, Tunisia dan Libya itu secara halus campur tangan negara asing. Kalau Izwan sebut Amerika Syarikat, saya sebutlah Amerika Syarikat juga. Hmm. Memang itu maksudnya begitu. Memang itu maksudnya. Memang itulah kenyataannya, Izwan. Bahawa campur tangan ini boleh memusnahkan sebuah negara. Baik. Um, Doktor mungkin ada pandangan tentang hal itu? Uh, saya suka men untuk uh, menambah uh, dalam hal ini. Ia ternyata bagaimana apa yang diusahakan oleh Amerika Syarikat terutamanya adalah untuk memastikan uh, bahawa negara-negara ini uh, akan mengikuti apa yang dibawa, ideologinya, pendekatannya uh, dan uh, segalanya, uh, walaupun dia masih kekal dengan negara mereka masing-masing. Hmm. Dan bila mana uh, reaksi ataupun perkembangan uh, selepas daripada berlaku revolusi itu adalah tidak sebagaimana yang diharapkan oleh Amerika Syarikat. Hmm. Ini ternyata bila mana Amerika Syarikat juga yang uh, secara langsung maupun tidak langsung terlibat untuk mewujudkan suatu gelombang yang lain hmm. sebagaimana yang berlaku di Mesir. Di mana bila Presiden Muhammad Mursi hmm. yang merupakan seorang Presiden yang dilantik secara demokratik hmm. dinaikkan oleh rakyat Mesir pada waktu itu dan dilihat Presiden Muhammad Mursi seakan tidak tak hmm. tidak tak ataupun terlalu mesra dengan Amerika Syarikat dan memenuhi kehendak kehendak sepenuhnya kehendak kehendak Washington hmm. maka mereka uh, melibatkan sekali lagi rakyat uh, Mesir uh, daripada pelbagai latar daripada pelbagai uh, keadaan hmm. untuk bangkit pula uh, menjatuhkan Presiden Muhammad Mursi dan akhirnya kesan daripada itu Mesir uh, dikuasai oleh Tentera pada waktu itu hmm. dan sampai ke hari ini semua uh, mengenali uh, Presiden Assisi hmm. yang uh, dalam uh, keadaan yang semikian rupa saya melihat uh, betapa Amerika Syarikat uh, begitu uh, bijak uh, menggunakan segala bentuk peluang hmm. bagi memastikan negara-negara uh, ini akan diperintah oleh mereka yang boleh uh, mengikuti. Kehendak mereka maka dengan sebab itu dalam konteks uh, Arab Spring ataupun post Arab Spring ini. Apa yang berlaku selepas daripada Arab Spring itu adalah penglibatan secara aktif uh, proksi-proksi Amerika Syarikat untuk membantu menggantikan pula uh, presiden yang tidak disenangi oleh uh, Amerika Syarikat. Dan ini sebenarnya telah berlaku awal lagi uh, pada sekitar tahun 2006 bila mana diadakan pilihan raya uh, di Palestin dan uh, bila Hamas mana, memenangi Gaza dan yes hmm. uh, Hamas telah memenangi menang di Palestin raya Palestin hmm. uh, maka tiba-tiba uh, sebuah pilihan raya yang diperaku sebagai uh, bersih tiada politik wang tiada unsur-unsur uh, penipuan dan seumpamanya dan Hamas menang memerintah tiba-tiba Hamas dikategorikan dilistkan sebagai Uh, kumpulan pengganas yang cuba pula untuk dirobek hak demokratik rakyat Palestin pada waktu itu sehingga membawa kepada perpecahan uh, yang kita lihat pada hari ini uh, Palestin uh, secara teknikalnya terbagi kepada dua uh, satu yang diperintah oleh uh, Fatah uh -huh. dan Gaza diperintah oleh Hamas jadi kesimpulannya uh, dalam uh, konteks Arab Spring dan peranan serta campur tangan Amerika Syarikat adalah sangat serius dan campur tangan tersebut tidak semata-mata sebagaimana yang disebut oleh saudara Azmi tadi secara hard approach pendekatan yang keras agresif tetapi juga dengan soft approach pendekatan yang lembut dengan menghulurkan bantuan kepada mana-mana pihak yang difikirkan boleh untuk membawa aspirasi kuasa-kuasa besar ini. Kalau Saudara um, Dr. Amir Rashid katakan uh, campur tangan ini sudah begitu mendasar, sudah begitu menjadi sebahagian daripada uh, sistem yang diketahui atau tersorok di, di rantau Asia Barat itu, pada pandangan Saudara Azmi, bagaimana agaknya masyarakat Arab boleh bangkit untuk cuba mengenepikan ini walaupun tidak boleh dilakukan dalam masa yang sekejapan tetapi sekurang-kurangnya bagaimana mereka mahu bangkit untuk menentang pengaruh Amerika Syarikat ini dan apakah telah ada usaha itu dilakukan oleh uh, masyarakat Arab pada pandangan Saudara Azmi? Uh, kalau nak dikatakan, Turki itu bukan sebahagian daripada negara Arab hmm. tapi apa yang berlaku di Turki 2-3 minggu lepas adalah contoh ataupun iktibar yang boleh dipelajari oleh rakyat negara Arab bagaimana mereka boleh bangkit untuk menentang dikatakan permainan di sebalik tabir. Uh, saya rasa rakyat Turki faham apa yang berlaku di sebalik tabir itu sebenarnya. Hmm. Uh, ramai kuasa barat kuasa tak senang dengan Presiden Erdogan. Hmm. Hmm. Memang tak senang uh, dengan presiden yang bersikap demikian yang dikatakan negara Islam tapi begitu hampir dengan negara Eropah yang yang kemungkinan akan masuk ke dalam kesatuan Eropah. Dikatakan tidak mungkin bagi sebuah negara Islam berada dalam kesatuan kelompok kesatuan Eropah, Eropah itu sendiri, hmm. dan mereka perlu menggantinya dengan presiden yang baru. Hmm. Sebab itu kalau nak jawab soalan Izzuan tu, apa yang berlaku di Turki itu sepatutnya dijadikan iktibar oleh rakyat negara Arab. Hmm. Jangan dipergunakan. Uh, kalau kita nak ambilkan daripada 1940-an mereka dipergunakan satu persatu dan kita lihat di Syria seperti kita kata Izwan tadi kalau 2011 tak mungkin perkara ini berlaku di Syria hmm. kerana Syria pada ketika itu begitu aman dan kuat sekali tapi sekarang Izwan Dr. Syed kita lihat apa yang berlaku hmm. ini adalah kerana, bukan kerana politik tempatan itu kerana campur tangan uh, jadi itu yang menjadi masalahnya sekarang kerana rakyat masih tak sedar mereka dipergunakan hmm. tiba masanya mereka mempergunakan Amerika Syarikat bukan satu perkara mustahil kita boleh gunakan Amerika Syarikat untuk kepentingan kita sendiri hmm. itu boleh dilakukan Mungkinkah faktor kemewahan yang ada pada mereka masyarakat Arab terutamanya di wilayah um, um, Asia Barat yang, yang makmur uh, UAE Qatar Bahrain mungkin sebahagian daripada Arab Saudi ini menyebabkan mereka merasakan bahawa kehidupan duniawi ini sudah cukup baik untuk mereka terlalu pening mengenai campur tangan asing dan sebagainya uh, Ya yeah, itu ia ya, memang itu dikatakan sistem dikatakan sistem cara hidup dah memang secara itu dikatakan mereka bergantung 100% dikatakan kebanyakannya pada kerajaan mereka hmm. uh, dikatakan information ataupun maklumat disogok oleh kerajaan mereka jadi sepatutnya perkara itu tidak berlaku dah hmm. dalam keadaan dunia sekarang hmm. uh, mereka perlu berubah mungkin tak sesuai saya mengatakan rakyat Arab perlu dikatakan perlu berubah tapi itulah kenyataannya hmm. saya sebagai rakyat Malaysia melihat dari jauh apa yang berlaku di negara Arab itu juga dikatakan kita begitu terseksa melihat apa yang berlaku sebenarnya hmm. uh, dan bukan perkara yang mustahil untuk mereka bangkit supaya jangan dipergunakan lagi hmm. uh, seperti kata Dr Aminuddin Rashid tadi sampai bila isu Palestina akan selesai. Hmm. Perantaranya adalah Amerika Syarikat yang dikatakan tidak adil. Hmm. Kalau kita lihat apa yang berlaku di Filipina, bangsa Moro, perantaranya siapa? Adalah Malaysia. Hmm. Jadi perantara itu mesti betul. Jadi Sebab itu dikatakan, saya juga mempunyai lokal standar untuk mengatakan rakyat di negara Asia Barat itu perlu berubah. Kerana contohnya, apa yang telah berlaku di sini, di Malaysia, kita telah lakukan. Kita telah tunjukkan. Jadi kalau kita menggunakan kuasa besar untuk manfaat kita sendiri, maka kepentingan kedaulatan maruah negara kita akan terbela Dr. Aminul Rashid, anda pernah hidup lama di uh, Kahirah uh, mungkin anda faham kepada apa yang menjadi sentimen ataupun pemahaman masyarakat di sana apakah anda rasakan suatu hari nanti masyarakat Arab ini boleh uh, menangani unsur-unsur um, campur tangan Amerika Syarikat ini di kalangan mereka ataupun sebenarnya apakah sebenarnya walaupun ada Islam, ada kekuatan ekonomi tetapi secara dasarnya mereka ini masih lemah ya, uh, pengalaman uh, berada di uh, Asia Barat ini uh, khususnya di, di Mesir uh, menyaksikan bahawa uh, untuk bangkit dan kembali uh, dengan jati diri yang sebenar dan mampu untuk Uh, menguruskan, menangani campur tangan daripada kuasa-kuasa luar ini uh -huh. uh, masih ada ruang dan peluang insyaallah dengan sebab uh, di Rantau ini juga uh, walaupun kita membincangkan tentang keributannya, pergolakannya masalah yang dihadapi uh, sepanjang zaman uh -huh. uh, Asia Barat juga Rantau dan wilayah ini juga pernah satu ketika dulu menjadi model kepada pemerintahan dunia. Hmm. A, pernah menjadi a, suatu pemerintahan yang dicontohi. Hatta a, bukan setakat dilihat kekuatannya dari sudut pemerintahan dan juga kuasa politik tetapi juga kemampuan untuk membangunkan a, ketamadunan, hmm. kemampuan untuk menguasai bidang teknologi penciptaan-penciptaan dan seumpamanya, maka saya melihat huh? masyarakat Arab perlu untuk kembali kepada kekuatan mereka yang sebenar kembali kepada bagaimana mereka menghayati agama sebagai faktor yang akan menyatukan mereka dan akan memastikan mereka bersama-sama boleh untuk membawa dan memperbetulkan keadaan betul ia merupakan bukan suatu perkara yang mudah hmm. dengan kerenah pel yang pelbagai dengan masalah-masalah uh, uh, sikap dan seumpamanya memang uh, uh, ia bukan suatu perkara yang mudah tetapi tidak mustahil dan uh, saya berkeyakinan uh, masih ada sinar di sana. Kalau sekiranya generasi muda mereka hmm. mengambil contoh daripada kekuatan yang dibina oleh Turki yang antara lain dalam menangani kudeta yang berlaku adalah kekuatan dari sudut agama juga hmm. di mana dikhabarkan uh, berkenaan peranan masjid-masjid mengumandangkan uh, azan, azan. Hmm. dan juga suara-suara uh, daripada ulama-ulama uh, mereka yang menyeru kepada usaha mempertahankan negara dan wilayah mereka maka perkara-perkara ini tidak mustahil hmm. ia perlu kepada keberanian ia perlu kepada konsistensi Uh, dan juga usaha yang bersungguh-sungguh uh, daripada uh, masyarakat Arab itu sendiri Dan uh, dalam hal ini memang uh, perlu uh, di sana suatu uh, usaha secara komprehensif uh. Uh, Yang uh, melibatkan uh, masyarakat dan kembali kepada kekuatan mereka yang sebenar InsyaAllah uh, mereka mampu untuk uh, menjadi uh, masyarakat ataupun wilayah yang dihormati dan mengembalikan kekuatan dan kehebatan mereka yang sebenar. Insya Allah. Ketika Amerika Syarikat mula menghampiri rantau ini, terutamanya dalam isu Laut Cina Selatan, apakah warga di ASEAN ini, secara lebih spesifiknya di Malaysia, mempunyai kekuatan, keberanian dan konsistensi untuk mengelakkan campur tangan asing? Yang kemana-mana soal jawab berehat seketika kembali selepas ini. Bertemu kembali dalam soal jawab. Saya terus nak kepada Saudara Azmi. Kalau kita dah menilai atau meneliti tadi bagaimana um, kuasa Barat memainkan peranan mereka mencucuk jarum dan mengatur pelbagai agenda di rantau Asia Barat. Saya nak bawa kembali ke rantau kita. Um, yang mana hari ini kita dapat melihat kuasa-kuasa besar ini, Amerika Syarikat ataupun mungkin Beijing di sebelah timur um, merebut kawasan di Laut Cina Selatan. Jadi, apakah kalau pun kita nak membawa apa yang mereka lakukan di Asia Barat itu tadi kita tak mahu berjangkit dengan kawasan kita sebagai negara kecil apakah kita mampu menghalangnya sudah pun berjangkit sebenarnya hmm. campur tangan kuasa besar di rantau Asia Pasifik ataupun ASEAN Izwan sebenarnya dan bila Izwan menyebut laut China Selatan tu saya agak merasa kecewa dengan keadaan sekarang kecewa bukan apa ramai rakyat kita yang masih tidak prihatin dengan apa yang berlaku di laut China Selatan hmm. sebenarnya dikatakan tak penting bagi laut China Selatan tapi, tapi kalau kita pergi ke Sabah Sarawak penduduk di sana begitu sensitif pasal laut China Selatan hmm. jadi sebab itu dia katakan apa yang berlaku sekarang ini mengenai laut Cina Selatan, adalah pemimpin kita dipulas tangan hmm. sebab dasar luar kita yang dikatakan tidak menyokong Amerika Syarikat dan juga tidak menyokong China hmm. dalam hal laut Cina Selatan sebenarnya tidak disenangi bukan saja oleh Washington hmm. tapi juga oleh Beijing hmm. dan apa yang berlaku inilah pulas tangan dan sebab itu saya mengatakan bahawa kita sebenarnya boleh menggunakan Washington dan Beijing untuk menjaga kedaulatan kita dan dasar luar kita dan banyak contohnya kita telah mempergunakan Amerika Syarikat, uh -huh. kita telah mempergunakan Beijing supaya, supaya hak kita yang termaktub dalam zon eksklusif ekonomi itu adalah terjaga. Jadi itu penting. Untuk menggunakan kedua-dua kawasan besar ini, kita kena faham senario itu. Uh -huh. Jadi waktu saya menyeru kepada rakyat, audience, uh, pendengar, ...paham isu Laut Cina Selatan bukan isu yang main-main... Hmm. ...tapi isu pulas tangan yang paling hebat sedang berlaku di ASEAN itu sendiri. Sebelum saya ke Dr. Ben Rashid, saya mesti nak terus dengan uh, Saudara Azmi. <coughs> Kalau kita melihat kepada isu terbaru yang mana uh, Jabatan uh, Keadilan Amerika... ...atau DOJ yang mengeluarkan uh, laporan yang menggemparkan ini... Uh, ...bagaimana bacaan anda tentang tindakan Washington itu? Apakah ini satu bentuk daripada kalau saya boleh istilahkan jarum-jarum halus Washington terhadap uh, kestabilan di rantau ini, terutamanya di Malaysia? Ya, yeah, uh, Isvan memang terkenal dengan soalan provokasi dia. <laughs> Tapi biar saya jawab, yeah. bila dikatakan Amerika menggunakan strategi ketenteraan, ekonomi untuk menentukan agenda mereka terjaga, mereka juga tidak terlepas dari menggunakan agenda kehakiman ataupun agenda mendapat keadilan. Hmm. Dan apa yang berlaku daripada jabatan kehakiman itu bukan satu perkara asing. Hmm. Ianya telah banyak berlaku kepada negara lain. Hmm. China, umpamanya, banyak rakyat mereka dikatakan didakwa di mahkamah kerana dikatakan dituduh mencuri maklumat komersial umpamanya. Sebenarnya DOJ bukan untuk dikatakan mendakwa orang individu rakyat Cina ni, hmm. tapi mereka nak memulas tangan Beijing umpamanya. Hmm. Bukan saja Cina Rusia dan paling terbaru dua minggu lepas beberapa rakyat Iran yang dikatakan bekerja dengan tentera Republikan Iran telah didakwa di mahkamah kerana dikatakan membuat serangan cyber komputer beberapa syarikat di Amerika Syarikat. Sebenarnya itu adalah satu cara DOJ untuk memulas tangan pemimpin Iran. Hmm. Jadi ini dikatakan bukan satu perkara yang asing. Jadi bukan bila kita cakap tentang DOJ daripada Asia Barat kepada Laut Cina Selatan, terus Izzan pergi kepada Jabatan Kehariman DOJ, itu bukan satu perkara yang terasing. Hmm. Ianya adalah salah satu strategi mereka dikatakan untuk memulas tangan supaya pemimpin negara lain mengikut apa kehendak Washington sebenarnya bukan sesuatu yang saya buat-buat tapi perkara ini telah dibuktikan Nizam. Dr. Minur Rashid bacaan anda. Dalam uh, hal ini uh, saya melihat bahawa uh, apa kemungkinan untuk uh, campur tangan ataupun dengan pendekatan yang oportunis dan uh, pragmatik uh, dalam konteks uh, dasar luar Amerika Syarikat uh, memang ada. Hmm. Uh, tetapi uh, tidak pula kita begitu over reaktif untuk menyatakan bahawa ini campur tangan itu campur tangan begitu begini dan seumpamanya sehingga membawa kepada suatu uh, kebimbangan yang di luar kawal hmm. maka dalam hal ini uh, kita perlu uh, untuk melihat uh, bahawa kemungkinan itu ada dan kita perlu untuk bersedia di dalam wajah yang lebih proaktif hmm. uh, contohnya di sana uh, dalam konteks ini uh, Uh, walaupun apa yang disebut itu adalah berkait dengan perkara-perkara uh, yang didakwa berlaku dalam wilayah Amerika Syarikat, uh -huh. maka uh, bila ada dikaitkan contohnya dengan 1MDB uh, begitu juga dengan uh, Malaysian Official No. 1 dan seumpamanya, maka uh, dengan uh, penuh keberanian uh, sewajarnya uh, kerajaan Malaysia contohnya uh, boleh untuk bertindak uh, dalam uh, konteks Uh, terlibat dalam perbicaraan uh, betulkan saya, saya bukan legal expert uh -huh. tapi pandangan saya contohnya untuk menjadi pencelah uh, dengan sebab uh, penglibatan uh, ataupun uh, dikaitkan dengan 1MDB yang memang secara uh, langsung di bawah Kementerian Kewangan uh -huh. Malaysia uh, dan dalam masa yang sama uh, uh, tindakan kerajaan Malaysia juga wajar di dalam bentuk yang uh, proaktif dan berwibawa ...contohnya dengan penubuhan Suruhanjaya Diraja. Hmm. Contohnya, bagi menangani isu ini... ...dengan sebab ia membabitkan kedaulatan negara... ...ia membabitkan dakwaan yang berkait dengan money laundering... ...dan sebagainya, yang sekiranya perkara ini... ...ditangani secara bijaksana, maka negara akan dilihat tegas, berani dan berwibawa dan sekaligus tohmahan-tomahan -toh yang berkait dengan integriti tohmahan-tomahan -toh yang berkait dengan uh, kelemahan, penyelewengan dan seumpamanya akan dapat untuk uh, dinafikan dan sekaligus dalam masa yang sama kalau mungkin di sana ada tangan-tangan yang tidak bertanggungjawab Aha. termasuk mungkin tangan-tangan itu daripada Malaysia boleh juga untuk dibawa ke pengadilan ha? Maka dalam konteks ini kebijaksanaan Malaysia khususnya di dalam menangani hal ini di dalam bentuk yang proaktif, profesional dan berwibawa akan dilihat sebagai suatu pendekatan yang dapat untuk mengekang kemungkinan-kemungkinan yang boleh membahayakan dan mengganggu gugat kedaulatan negara. Izwan, ya. bila Dr Aminul Rashid mencelah itu menarik perhatian ha. saya sebab kita kena faham bahawa Amerika Syarikat menggunakan akta kleptokrasi. Ha. Dalam akta ini tidak perlu di OJ dikatakan menghubung mangsa dalam hal ini mangsanya adalah satu MDB oh, no. dan juga kita rakyat Malaysia tidak perlu mereka hubung hmm. sebenarnya mereka ada satu lagi akta FCPA hmm. di mana mereka perlu dikatakan menghubung mangsanya jadi kita kena fikir kenapa mereka tidak menggunakan akta kleptokrasi hmm. tidak menggunakan akta yang selalu lazim digunakan hmm. jadi itu dikatakan saya agak was-was hmm. walaupun namanya <coughs> DOJ Department of Justice hmm. kita kena berfikir di sebaliknya memang betul orang Selalu tuduh saya ini dikatakan mempunyai fikiran yang tidak baik kerana selalu berfikir yang berkata-kata tak baik. Tapi dalam hal ini, saya mementingkan maruah negara. Sebab hmm. itu saya agak sangsi kenapa DOJ menggunakan akta kleptokrasi dalam kes ini. Anda merasakan bahawa tindakan DOJ itu sebagai satu campur tangan ke dalam ehwal negara kita? Memang DOJ selalu menggunakan beberapa akta yang mereka ada untuk campur tangan. Mereka nak melangsungkan dasar luar negara mereka. Sebenarnya Jabatan Negara Amerika Syarikat yang melangsungkan dasar luar tapi mereka menggunakan faktur keadilan justice sebab tu mereka menggunakan DOJ. Kalau dikatakan bahawa sebelum ini ketika Amerika Syarikat dikatakan menceroboh Iraq, uh -huh. ada seorang rakyat Iraq dikatakan masuk dalam mahkamah di Amerika Syarikat untuk dikatakan mensabitkan kesalahan bukan pada pada Bush saja tapi kepada uh -huh. Rumsell, uh -huh. Cheney tapi DOJ telah memberikan kekebalan kepada mereka yang dituduh. Jadi kita kena fikir di manakah keadilan yang dibawa oleh DOJ. Sebab itu saya masa sangsi. Saya masa sangsi apakah niat sebenarnya mereka menggunakan alat kleptokrasi untuk dikatakan mengaitkan salah laku satu MDB itu. Dr. Minur Rashid, apakah anda merasakan ini suatu memang intervensi ataupun um, um, maksud hati Amerika Syarikat yang secara terang-terangan mahu berbuat sesuatu di negara kita? Okey, uh, sebagai sebuah negara yang berdaulat, uh, saya melihat kewaspadaan itu perlu. Hmm. Maknanya uh, kita tidak boleh untuk uh, memandang ia sebagai suatu perkara yang remeh, memandang enteng bahawa ini tak ada apa-apa lah, hmm. uh, ataupun uh, tidak signifikan hmm. dalam konteks kedaulatan negara dan seumpamanya. Saya melihat kewaspadaan itu sangat penting hmm. uh, bagi uh, pemimpin dan juga uh, kerajaan sendiri uh, supaya kita dapat untuk Uh, menyediakan persediaan-persediaan yang sewajarnya agar uh, tiada ruang yang boleh memungkinkan tindakan-tindakan uh, yang boleh membahayakan kedaulatan negara. Hmm. Uh, dasar uh, luar Amerika Syarikat dan tindakan-tindakan mereka memang uh, track record mereka double standard seakan-akan is a must seakan-akan kemestian hmm. dalam mereka menangani ataupun bertindak berinteraksi dengan negara-negara luar dengan sebab mereka mempunyai sasaran agar mencapai hmm. matlamat dan hasrat mereka. Maka dengan sebab itu dalam kes yang disebut uh, yang membabitkan uh, bagaimana usaha daripada uh, Miss Saleh uh, uh, lawan uh, Bush itu yang uh, sekarang ini diusahakan untuk membawa uh, Chilcot uh, report hmm. eh, laporan uh, Chilcot yang kalau boleh untuk diringkaskan menjelaskan bahawa perang ke atas Iraq itu adalah suatu perkara yang illegal, suatu perkara yang tiada asas yang konkret, malah tindakan-tindakan mereka adalah transgression, adalah pencerobohan, adalah juga kezaliman ke atas rakyat Iraq. Maka perkara ini cuba untuk dibawa dalam konteks rayuan hmm. uh, yang dilakukan oleh Amir uh, Saleh tadi dan dalam masa yang sama kita melihat double standard itu uh, terjelma hmm. oleh indikasi yang diberikan oleh DOJ sendiri uh, bahawa ia kemungkinan besar akan uh, diketepikan begitu sahaja. Maka dalam uh, konteks ini sekali lagi saya uh, tegaskan uh, ketegasan kewaspadaan itu diperlukan dalam konteks uh, pemimpin dan juga negara kita dan dalam masa yang sama kita juga perlu untuk bertindak pantas menyelesaikan hal ini dan yang terbaik dalam penyelesaian perkara-perkara yang membabitkan negara pemimpin negara institusi dalam negara yang cuba untuk dikaitkan adalah dengan sistem kita cara kita dan insyaallah saya melihat masih ada jalan-jalan seumpama seraya diraja tadi begitu juga dengan mungkin bila mana berlaku isu-isu yang seumpama ini ini adalah ruang untuk masing-masing mengetepikan perbezaan dari sudut politik perbezaan dari sudut latar dan seumpamanya untuk melihat dan meletakkan kepentingan negara di depan dan sekaligus mengambil tanggungjawab bersama untuk menyelesaikannya secara penuh bertanggungjawab yang melakukan kesalahan yang melakukan kesilapan baik Daripada angle mana sekalipun perlu untuk dibawa kepada pengadilan yang sewajarnya dan dalam masa yang sama kerja-kerja yang mungkin merobek dan menjejaskan nama baik Malaysia kalau mungkin ia dicetuskan daripada mana-mana pihak di Malaysia juga perlu untuk diambil tindakan. Baik. Kita telah sampai ke penghujung. Saya nak tanya satu soalan terakhir kepada um, Saudara Azmi dan anda ada satu minit sahaja. Kalau benar ada campur tangan Amerika di dalam kes DOJ uh, kepada 1MDB ini, uh, mengapa Malaysia dipilih? Amerika mungkin sudah ada Singapura sebagai sekutu kuatnya Filipina sangat menyokong uh, Amerika di sebelah timur. Uh, Korea Selatan adalah sekutu kuatnya di utara dan Arab Saudi mungkin di sebelah barat jadi apa keperluannya masuk campur lagi di dalam uh, uh, urusan Malaysia ini? Sebenarnya Izzuan Dia tanya soalan Tapi dia dah jawab dah Bila Izzuan mengatakan Singapura adalah Sekutu kuat Amerika Syarikat hmm. Di sebelah sini Dan Filipina dan Vietnam Dalam hal Laut Cina Selatan Mereka begitu menjembelahi Amerika Syarikat Malaysia sebenarnya Tak nampak di mana kita berdiri Itu yang saya kagum dengan Dasar luar kita hmm. Dalam hal Laut Cina Selatan Dan juga pertembungan kuasa besar Kita tak nampak Kita berada dengan China Kita tak nampak Kita berada dengan Amerika Syarikat jadi dalam hal ini, Amerika Syarikat sebenarnya menggunakan cara halus melalui dikatakan DOJ vehicle ini. DOJ ini uh -huh. untuk memberi isyarat kepada pemimpin kita ada perkara yang lebih besar kita boleh lakukan uh -huh. jika dalam hal Laut Cina Selatan, kita tidak dikatakan mengikut agenda Amerika Syarikat. Uh -huh. Itu yang saya baca sebab Laut Cina Selatan, isu Laut Cina Selatan dekat dengan hati saya. Uh -huh. Sebab itu saya kaitkan dengan ini, saya membacanya. Itu isyaratnya dan kita jangan terbawa-bawa sebagai rakyat jangan terbawa-bawa tanpa membaca isyarat yang lebih jelas hmm. itu yang dapat saya nyatakan Perkara itu. Um satu perbincangan yang menarik sekali pada malam ini setelah kita menilai dan melihat bagaimana campur tangan Amerika Syarikat terutamanya di Asia Barat dan ketika ini kuasa besar itu sudah mula menghampiri atau mungkin secara uh, kecilnya telah pun memasuki wilayah Asia Tenggara ini maka perlu perhatian kepada rakyat untuk menilai dengan begitu teliti bagaimana kesannya yang boleh berlaku apakah kita akan mengulang kembali apa yang terpaksa dialami oleh rakan-rakan saudara kita di Asia Barat atau apakah keperluan rakyat Malaysia ini menjadi suatu bangsa yang mempunyai pertahanan diri daripada jarum-jarum halus kuasa besar ini. Saya nak ucapkan terima kasih kepada kedua-dua tetamu saya, Dr. Aminur Rashid Yatiban daripada Universiti Utara Malaysia dan saudara Azmi Hasan pakar geostrategis kita kerana bersama dengan soal jawab pada malam ini. InsyaAllah kita bersama di lain pertemuan. Sehingga itu saya, Izwan Azir Saleh, mewakili semua kru penerbitan dan teknikal mengucapkan terima kasih atas perhatian anda. Salam hormat. Assalamualaikum. Assalamualaikum.